Terima kasih Dato Indra yang dipertua um, memberi ruang kepada saya untuk membahas sama rang undang-undang iltizam kecekapan perkhidmatan kerajaan 2025. Saya sebenarnya tidak ada masalah untuk menyokong rang undang-undang ini tapi melihat kepada muta akhir ini pelbagai keadaan, pelbagai undang-undang, pelbagai, pelbagai peraturan yang sudah baik ada dalam negara kita tetapi orang yang melaksanakan itu ada masalah. Bayangkan berlakunya uh, pendakwaan terpilih dalam negara kita. Orang yang ada berpuluh-puluh pun boleh ditarik balik pendakwaan di saat akhir. Apatah lagi perkara-perkara yang sekecil ini. Apa yang membimbangkan kita ia merupakan senarai panjang kepada uh, tambahan retorik baru kepada kerajaan yang ada pada hari ini. Walaupun di atas kertas nampak baik, saya amat bersetuju dengan ada betung tadi. Cuma saya heran, dia banyak bangkan tapi akhirnya dia menyokong. Um, saya di tengah kita bercakap tentang uh, Iltizam ini, uh, rakyat di luar sana tuan di Pertua berhadapan dengan lambakan peraturan yang membelenggu uh, peniaga dan juga rakyat kebanyakan perkhidmatan kerajaan yang lembab yang tidak selaras dengan agensi bayangkan uh, waktu rehat itu menjadi beban bila orang datang tu kaunter dah tutup pasal datang orang yang nak berurusan dengan kaunter kerajaan terpaksa mengambil cuti sehari belum tentu selesai yang hilang pasport bagaimana birokrasinya panjang tu yang dipertua ini di antara perkara-perkara yang menjadi sungutan rungutan rakyat belum lagi kita melihat dalam medsos bagaimana uh, berlakunya ketegangan di kaunter-kaunter uh, perkhidmatan kerajaan. Kemudian uh, sistem pemantau yang kabur dan tidak tidak telus. Ini yang sedang dibicarakan pada hari ini. Saya ingin sebut beberapa perkara di antara mungkin uh, dikatakan sebagai kelemahan kepada RU ini. Pertamanya saya nak nyatakan tiada mekanisme pemantauan dan accountability yang yang tegas. RUUD memberikan kuasa besar kepada ketua siusaha negara untuk mengawasi prestasi perkhidmatan awam namun siapa yang nak pantau KSN? Siapa yang nak pantau KSN? Adakah cukup sekadar Perdana Menteri dan bila kita faham bila dipantau oleh seorang Perdana Menteri macam-macam boleh berlaku dari segi pelantikan, perkenaikan untuk servis dan sebagainya kita sepatutnya kena ada satu pemantau bebas sebagaimana yang dibawa oleh kerajaan Singapura mereka ada public service commission PSC yang bebas daripada kerajaan untuk menilai prestasi sektor awam secara telus yang keduanya tiada perincian tentang hukum dan tindakan tegas terhadap agensi yang gagal yang yang dipertua ia sekadar menyatakan bahawa laporan prestasi akan dikaji dan penarafan akan diberikan tetapi tidak di, tidak ada tindakan yang jelas kementerian atau agensi yang gagal mencapai standar kecekapan. Kita tidak mahu satu lagi beban kepada negara ini yang rakyat akan bercakap benda yang sama bagaimana laporan ketua audit negara sebagai contoh. Kita mendengar pelbagai ketirisan, kelemahan, tetapi tidak tidak ada satu tindakan yang drastik yang diambil rakyat mahu melihat reformasi yang benar-benar berkesan bukan sekadar laporan yang indah yang tebal dengan kos yang besar percatakannya yang ketiga yang saya nak sebutkan yang bermak menteri iaitu pengurangan beban kawal sila 25% ini sama ada gimmick ataupun realiti untuk menampakkan lebih progresif yang tu saya tak pasti. Tapi sebagai bahagian saya kena bercakap dengan ada inilah Walaupun bulan puasa Hari ini menetapkan 25% beban kawal selia dalam tempoh 3 tahun Tapi bagaimana ia nak, nak ditentukan 25% itu Adakah kerajaan telah mengadakan kajian empirical Yang membuktikan 25% adalah jumlah yang realistik Ataupun sekadar nak menunjukkan nampak banyak 25% Itu soalan saya Jadi hakikatnya yang berhormat menteri rakyat masih terbeban dengan pelbagai birokrasi yang tidak relevan, permit perniagaan kecil yang lambat diproses, pendaftaran syarikat mengambil masa berbulan-bulan, sistem aduan yang tidak responsif. Sedangkan beberapa cadangan penambahbaikan. Yang pertama Tuan Dipetua, saya mencadangkan supaya ditubuhkan Suruhanjaya Pemantauan Perkhidmatan Awam yang yang bebas, bukan sahaja memberi kuasa besar kepada KSN sebagaimana Betung tadi saya juga bersetuju kalau apa ni program digitalisasi diperbanyakkan dan diperluaskan dalam urusan sektor awam ini sebagaimana beberapa negara yang seperti Estonia pun boleh buat sampai 99% urusan apa ni borang-borang ni melalui sistem digital. Kemudian ketiga pemberkasaan perkhidmatan di peringkat negeri dan juga PBT dan yang keempat insentif kepada agensi yang cemerlang. Tadi yang Bomat sebut tentang uh, akan dikenakan tindakan dan sebagainya, agensi yang cemerlang. Uh, yang Bomat dah sebut tadi cuma kalau di negara-negara maju mereka memberi tambahan bajet kepada mana-mana agensi yang cemerlang itu sebagai salah satu inisiatif kepada mereka. Itu sahaja yang nak sebut Tuan Di Pertua, terima kasih. terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.